Keadaan kering akibat cuaca panas dan angin kencang menyukarkan operasi memadam kebakaran di Gunung Baling Kedah. Hanya 10% daripada 2,4 hektar kawasan terjejas dapat dipadam setakat petang tadi. Menurut Ketua Balai Berber dan Penyelamat Baling Muhammad Jamil Mat Daun, lokasi yang terbakar pantas merebak berikutan cuaca panas dengan angin berkelajuan 15 km sejam. Pemadaman api dibantu lebih 50 anggota pelbagai agensi berkuasa termasuk Malim Gunung. Operasi akan diteruskan dengan menggunakan helikopter. Meskipun punca kebakaran masih belum diketahui, pihak bomba dan penyelamat tidak menolak kemungkinan disebabkan aktiviti pendakian. Semalam bomba menerima panggilan pukul 5.30 petang dan bergegas ke lokasi yang terletak di paras ketinggian 260 meter dari aras laut.